Sementara itu, Jawatan Pengairan dan Saliran JPS Terengganu Hanizan Draman maklumkan tiga sungai di negeri itu sudah melepasi paras bahaya. Sungai terlibat ialah Sungai Telemung, Sungai Nerus dan Sungai Setiu. Penduduk sekitar sungai berkenaan diingatkan sentiasa berwaspada kerana jika hujan lebat berterusan, banjir berisiko berlaku. Dan ada tiga stesen kita melebihi 200 mm terutama di daerah Kuala Nerus. Itu menyebabkan banjir-banjir akan berlaku di kawasan pembandaran. Di mana lebat hujan yang datang dengan agak drastik mengejut ini menyebabkan kita punya sistem saliran atau perpadatan dalaman ini akan terganggu. Mana dia kelebatan hujan itu tidak mampu ditampung oleh sistem saliran.